Assalamualaikum dan salam perpaduan. Saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas bersama anda dalam Berita Bagi Sarawak edisi Rabu 28 Disember. Jabatan Pengairan dan Saliran DID di Samarahan telah siap membaik pulih benteng atau ringban di Kampung Asajaya Ulu yang bocor baru-baru ini. Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Rubiah Wang memberitahu kebocoran dan kerosakan yang berlaku itu adalah berikutan fenomena air pasang besar yang berlaku pada Sabtu dan Ahad lepas. Datuk Rubiah Wang yang juga ahli Parlimen Kota Semarahan menjelaskan keadaan itu telah menyebabkan kira-kira 30 buah rumah di kampung Asal Jaya Ulu dinaiki air. Beliau dalam pada itu berterima kasih kepada DID Semarahan atas tindakan pantas membaik pulih dengan kadar segera. Datuk Rubiah berharap agar fenomena air pasang besar yang akan berlaku semula nanti tidak akan membawa impak yang terlalu besar kepada penduduk setempat. Beliau memberitahu demikian dalam akaun Facebooknya. Beliau juga berharap projek-projek yang telah dicadangkan di bawah Agensi Pembangunan Bersepadu Wilayah Semarahan Irsda dalam menaik taraf benteng-benteng itu bukan sahaja di Asa Jaya Ulu, malahan kawasan lain termasuk Kampung Tambe dapat diusahakan dan disegerakan. Sementara itu, Jabatan Pengairan dan Saliran DID Miri akan membaiki benteng penahan ombak di Pantai Lutong bagi mengukuhkan lagi struktur benteng tersebut daripada pukulan ombak yang kuat. Menteri Pengangkutan Sarawak, Datuk Sri Lee Kim Shin, kerja-kerja tersebut termasuk menambah ketinggian dan pelebaran benteng bagi menyelamatkan kawasan pantai itu daripada terhakis. Datuk Sri Lee menjelaskan untuk jangka panjang pantai Lutong akan dilebarkan dan ditembok ke arah laut sejauh 3.5 km membabitkan kos keseluruhan berjumlah 50.6 juta ringgit. Tambahnya ia melibatkan carangan kerja-kerja beach nourishment, marine outfall, tidal control gate dan nearshore breakwater. Datuk Sri Lee berkata demikian kepada media selepas melakukan lawatan bagi meninjau keadaan di Pantai Lutong berikutan insiden kerosakan pada benteng penahan ombak sepanjang 240 meter di Miri. Cadangan melebarkan pantai lutong yang dijadikan kawasan rekreasi telah dikemukakan tahun lepas dan pelaksanaan projek itu dengan memohon peruntukan daripada kerajaan negeri dan persekutuan. Markas Briged ke-31 Infanteri Malaysia yang kini berada di Sibu dijangka berpindah ke Bintulu pada Jun tahun depan. Panglima Tentera Darat, Jeneral Tan Sri Zamros Muhammad Zain berkata, pihaknya juga telah mengenal pasti lokasi serta bangunan yang bakal menempatkan Briged ke-31 di Bintulu itu nanti. General Tan Sri Zamras menjelaskan keputusan pemindahan markas itu dibuat setelah mengambil kira keberadaan Briged ke-9 yang turut berada di kawasan Sibu. Katanya rumah buat keluarga anggota juga sudah dikenal pasti dan beliau yakin apabila proses semua telah selesai menjelang bulan Jun tahun depan, markas 31 Briged akan berada di Bintulu. Sementara itu, ditanya mengenai situasi keselamatan di Sabah dan Sarawak terutamanya di kawasan sempadan, General Tan Sri Zamras berkata situasi pada masa ini adalah selamat dan pihak tentera darat bersedia mengambil sebarang tindakan sekiranya diperlukan. Pihaknya katanya sentiasa bersiap sedia dengan mengikuti perkembangan semasa geostrategik wilayah Sarawak selain meningkatkan kesiapsiagaan pos-pos di sepanjang sempadan Kalimantan, Indonesia. Jelasnya ini termasuk empat pos baharu yang telah siap dan beroperasi, manakala tiga pos kawalan kini dalam pemindahan. Dalam pada itu, seramai 201 anggota lain-lain pangkat LLP dari Brigade ke-31 Infanteri Malaysia yang berpangkalan di Sibu telah dinaikkan pangkat pada perbarisan pemakaian pangkat Perdana Anggota LLP Regimen Sempadan. Mereka adalah antara 611 LLP yang dinaikkan pangkat. Acara pemakaian pangkat disempurnakan oleh Panglima Tentera Darat General Tan Sri Datuk Sri Zamros Mohamad Zain yang berlangsung di Padang Kawasan pesawat ke Tuang, Kota Samarahan. Turut hadir adalah Panglima Medan Timur Tentera Darat Lieutenant General Datuk Mazuki Muhammad dan Panglima Divisyen Pertama Infanteri Malaysia Major General Hassan Embong. Regimen sepadan telah ditubuhkan pada 12 Januari 2008 bagi menggantikan Batalion Infanteri Siri 300 Askar Watania yang bertujuan memperkasa dan memantapkan lagi jentera pentadbiran dan operasi tentera darat dalam memelihara dan mempertahankan kedaulatan negara. Regimen sempadan mempunyai struktur organisasi dua markas brigade iaitu 30 brigade dan 31 brigade serta 10 pasukan regimen sempadan yang berada di semenanjung Malaysia, Sabah dan Sarawak. Regimen itu kini telah menjadi Batalion Infantry Standard BIS yang lebih bersifat pelbagai peranan dan tanggungjawab dengan mempunyai penugasan yang lebih meluas serta mampu diatur gerak dalam pelbagai misi, operasi dan eksersis sama ada eksersis bilateral maupun multilateral bersama negara lain setara dengan Regimen Askar Melayu Diraja RAMD dan Regimen Ranger Diraja RRD. Turut berlangsung adalah penguniaan Pingat Kedaulatan Negara, PKN. Ia dikurniakan kepada 28 penerima yang terdiri daripada perwira-perwira dan bintara-bintara tentera darat Malaysia termasuk lima penerima yang telah bersara daripada perkhidmatan. Pingat tersebut digunakan kepada pegawai dan anggota Angkatan Tentera Malaysia yang telah bertugas semasa menentang pencerobohan musuh untuk menegakkan Kedaulatan Negara semasa operasi daulat di negeri Sabah. kukuhkan perpaduan. Pelihara demokrasi. Makmur bersama, jalinkan silaturahim. Raihkan budaya, tradisi bangsa. Melangkah maju, bergerak ke hadapan. Bersama gapai aspirasi negara. Kami bersama mendukung perpaduan negara. Baliver Sawah, Jabatan Perhimpunan Veterinar Sarawak (JPVS) menyasarkan untuk memvaksin sekurang-kurangnya 40,000 ekor anjing di negeri ini pada tahun hadapan. Menurut pengarah JPVS, Dr. Adrian Susin Ambut, program pemvaksinan secara besar-besaran akan dilakukan dengan lebih banyak lagi mengekang penularan wabak ribis di Sarawak. Dr Adrian jelaskan lebih banyak program vaksinasi secara percuma dan akan dilaksanakan berhampiran sempadan bersama-sama dengan Immune Belt Enforcement Team dari Unit Keselamatan dan Penguatkuasaan Sarawak. Dalam bar itu, beliau turut mengingatkan pemilik haiwan peliharaan mengenai kepentingan pengambilan vaksin anti rabies secara tahunan untuk anjing mereka. Jelasnya, kegagalan berbuat demikian adalah satu kesalahan di bawah seksyen 40 Ordinan Kesihatan Awam Veterina 1999 dengan denda tidak melebihi RM2500. Dr. Adrian turut menyuruh pemilik untuk melesenkan anjing mereka selain memastikan haiwan peliharaan tidak bercampur dengan mana-mana haiwan yang tidak diketahui status vaksinasi dan ambil tahu tanda-tanda anjing gila. Lembaga Kebajikan Anak-anak Yatim Sarawak beryatim mahu anak-anak yatim lepasan sijil pelajaran Malaysia SPM untuk terus tinggal di kompleks tersebut sehingga mereka melanjutkan pelajaran dan mendapat pekerjaan. Pengurusi Esko Periyatim Miri, Julaihi Muhammad berkata mereka akan dilepaskan setelah mampu hidup berdikari. Tambah Julaihi, anak-anak yatim lepasan SPM akan ditanggung sepenuhnya oleh periyatim untuk melanjutkan pelajaran selain bertanggungjawab menjaga kebajikan mereka dari peringkat sekolah rendah hingga menengah. Beliau berkata demikian pada program menyantuni anak-anak yatim dengan kerjasama periyatim dan jawahal travel and tours di di Kompleks Kebajikan Hamidah Yaakub Miri. Julahi turut melahirkan rasa terharu atas sumbangan dan keprihatinan badan-badan bukan kerajaan yang turut mengambil berat akan keperluan anak-anak yatim. Periatim Miri merupakan salah satu daripada empat cawangan periatim di Sarawak dan menempatkan sekitar 70 anak-anak yatim di Miri. Tabung Darah Hospital Umum Sarawak, HUS, menyeru orang ramai untuk tampil menderma darah bagi memenuhi bekalan darah di HUS menerusi aktiviti derma darah mingguan terutama pada minggu terakhir tahun ini. Tabung Darah HUS menerusi hantaran di laman Facebook memberitahu aktiviti tersebut bermula hari ini sehingga Jumaat ini di Pusat Tabung Darah HUS. Ia dibuka bermula pukul 8 pagi sehingga 4.30 petang. Tabung darah menyasarkan sebanyak 120 beg darah sepanjang tempoh tersebut bagi keperluan pesakit yang memerlukan. Sementara itu, aktiviti derma darah turut diadakan pada Sabtu ini di pusat beli-belah Boulevard yang dianjurkan oleh Federation of Chinese Youth. Ia menyasarkan sebanyak 100 beg darah dikutip pada kempen tersebut yang akan bermula dari pukul 9 pagi sehingga 2 petang. Penderma darah disaran untuk makan dan minum secukupnya sebelum menderma darah selain membawa ber bersama kad pengenalan atau buku derma darah selain digalakkan datang lebih awal sebelum masa pendaftaran ditutup. Paparan itu tadi mengakhiri berita bagi Sarawak edisi Rabu 28 Disember. Dapatkan perkembangan sahih sepanjang masa melalui portal berita.rtm.gov.my. Sehingga berjumpa lagi. Salam perpaduan. Assalamualaikum.